Pendaftaran suntikan vaksin COVID-19 akan dibuka tidak lama lagi memandangkan stok suku pertama vaksin akan sampai di Malaysia bulan depan. Menteri Kesihatan Dr. Adhanom Baba berkata, kerajaan mensasarkan vaksin dapat diberikan kepada 70% populasi atau 23 juta orang bagi membentuk imuniti berkelompok. Sehingga kini, Malaysia sudah membeli 25 juta dos vaksin Pfizer yang ketika ini merupakan satu-satunya vaksin mendapat kelulusan daripada bahagian Regulatory Farmasi Negara NPRA. Malaysia Now difahamkan wakil hospital swasta akan mengadakan perbincangan bersama Ketua Pengarah Kesihatan Dr. Nur Hisham Abdullah esok mengenai rancangan bagi membolehkan mereka merawat pesakit COVID-19. Difahamkan juga hospital swasta akan membenarkan 10% daripada kemudahan yang dimiliki untuk digunakan bagi merawat pesakit COVID-19 berikutan lonjakan kes yang memaksa hospital kerajaan beroperasi melebihi kemampuan mereka. Angkatan Tentera Malaysia tidak mempunyai kuasa untuk menangkap dan mengambil tindakan terhadap mereka yang melanggar Perintah Kawalan Pergerakan. Sumber Kementerian Pertahanan memberitahu Malaysia Now, sebarang kuasa tangkapan kepada pesalah yang melanggar arahan dalam tempoh PKP masih tertakluk kepada bidang kuasa polis Diraja Malaysia. Sehubungan itu, kenyataan Menteri Pertahanan Ismail Sabri Yaakob semalam merujuk kepada tangkapan dalam operasi Benteng, Op Benteng dan bukannya arahan PKP. Perkembangan terbaru kes COVID-19, 3,211 kes dengan 8 lagi kematian dicatatkan hari ini. Selangor, Johor dan Sabah mencatatkan negeri dengan kes paling tinggi. 204 kes sedang dirawat di ICU manakala 87 sedang menerima bantuan pernafasan.